dari utara pergi ke selatan, singgah berehat di Kuala Pilah. Dalam Sumansih, kami akan pertahankan harimau selatan pasti akan rebah. Pulun Kedah Pulun! Pulun Kedah Pulun! Walaupun hanya 200 penyokong dibenarkan berada di Lakin, insyaAllah kejayaan sentiasa di belakang anda. Kerana ribuan penonton dan peminat setia Kedah sentiasa mendoakan kejayaan anda. Pulun Kedah Pulun! InsyaAllah! Bela Subasih tetap berada di bumi Darul Aman. Kami ingin mengucapkan selamat maju jaya pada pasukan Kedah. Bermainlah bermati-matian demi lambang di dada. Kami penyokong setia Kedah berharap Piala Subasih akan kekal di Darul Aman. Pulun Kedah Pulun! Pulun Kedah Pulun! Pulun Kedah Pulun! Harapan saya semua rakyat Malaysia tahu menangani Liga Super pada tahun ini. Dan saya rasa yang akan menentukannya adalah siapa yang berjaya mengawal posisi di bahagian tengah dan memberi umpanan kepada penyerang untuk menjaringkan gol. Saya rasa mungkin Haris Harun mungkin, kalau Haris Harun berjaya mengukang pergerakan ini, mungkin itu jadi satu yang boleh dikatakan benefit kepada JDT. Tapi kalau Haris Harun gagal, mungkin itu akan makan diri baliklah.